بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد Sambungan pelajaran kita dalam kitab Mukhtasar Sahih Imam Al-Bukhari rahimahullah Kitab Al-Tibb Kitab Perubatan. Jadi terdapat beberapa hadis yang dipilih dalam kitab ini yang menyebut tentang perubatan. Hadis yang ke-1962 Babu ma anzalallahu da'an illa anzalalahu shifa. Allah Subhanahu wa taala tidak turunkan penyakit melainkan diturunnya ubat penawar. Setiap penyakit ada ubat. Cuma kadang-kadang kita tak jumpa ubat. Tak kena, tak jumpa ubat, tak jadi. Tapi ubatnya ada. Kalau kena, alhamdulillah sembuh. Kalau tak kena, sabar. Sebagaimana yang kita dah belajar dalam hadis yang lepas dalam Kitabul Marda, kitab sakit. Jadi sakit ini perlu kepada sabar dan berusaha untuk berubat. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Ma anzalallahu da'an, Allah Taala tidak turunkan penyakit, illa anzalalahu shifa, melainkan Allah turunkan baginya juga penawar, ubat. Ini jaminan Allah SWT. Bila dia buat penyakit, dia buat ubat. Kalau kena, sembuh. Babu shifa fi salasin. Bab penyembuhan penyakit itu dalam tiga perkara. Tiga benda ni boleh jadi ubat. Bukan ubat itu tiga perkara saja, tidak. Tapi tiga perkara ini boleh jadi ubat. Wa ani bani Abbas radhiyallahu anhuma qala wa rafa'ahu. Ibnu Abbas angkat hadis ini kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asy-syifa'u fi thalathatin. Penyembuh itu ada tiga perkara. Penyembuh tiga perkara. Syarbati asal, tanda. Yang pertama, syarbati asal, minum madu. Madu hak betul-betul lah, hak asli tu, hak piau tu. Sekarang ni masyhur dengan madu Yaman, madu Sidir. Madu hak kita ni pun jadi, bukan tak jadi. Madu-madu hak tetap, cuma yang bukit tu, yang apa ni, lebah pergi ambil dalam bukit tu lebih kuat dia punya power dia. Wa syartati mihjam, pisau tukang bekam. Maknanya ubat duduk di berbekam. Kita raja dah berbekam. Raja. Tak pernah buat. Ya kena. Berbekam ni salah satu daripada cara nak berubat. Dipanggil tibbun nabawi. Nabi kita suruh ubat dengan berbekam. Sekarang ni masya-Allah tabarakallah. Dulu orang bekam ni takut oi. Pisah tu, pisah jilid. Serak serak serak. Sekarang ni dah dia ada jarum, ada saiz siap dah. Tek tek dia buat. Mana tak masuk lebih pada hak. Sebab dia nak keluar darah bawah di bawah ni. Bawah kulit ni. Dipanggil toksik. Macam-macam lah Azizan. Boleh keluarkan. Pergilah berbekam. Kalau rasa sakit kepala kau, mengatuk tak tahu masa mana, sakit, cantik berbekam. Wa kayyati narin, dan berubat dengan besi panas. Dia besi panah ni, panah besi, nah, dia letak di tempat sakit tu. Boleh sihat. Dalam hadis kata apa? Wa anha ummati anil kay. Aku larang umat aku daripada berubat dengan api, dengan besi panah. Jadi tiga benda tu, minum madu, berbekam, itu digalakkan. Tapi berubat dengan besi panas Nabi larang. Cuma berbeza pandangan ulama di sini, katakan
karahati hari harahiyah lat tahrim, makruh bukan haram. Sebab Nabi tak suka at-ta'zib, penyeksaan, tak mahu. Tapi seksa lah juga sekarang ni, macam-macam benda hari ni lah. Eh, dengan jaruh ni seksa tak seksa? Jaruh kita cerak ni, kadang-kadang nak cari orang tu Allah bekok habis. Ha, tapi dah jadi ubat, dibenarkan. Babud dawa'i bil asal, bab ubat itu berubat dengan madu. Wa qawlillahi ta'ala fihi shifa'un linnas, dalam madu itu ada ubat, penawar bagi manusia. Ha, jadi kena beli madu. Madu asal ini, kata di ahli falsafah, kata orang perempuan suka kepada madu. Kalau suami dia madu, minum madu, isteri dia suka sebab sehat. Tapi kalau suami bermadu, isteri suka makcik. Ih, tak jawab selalu dah. Marah selalu. Bermadu tak boleh, minum madu tak apa. Ha, ini dia. An Abi Sa'id radhiyallahu anhu anna rajulan atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, seorang laki-laki mari jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqal inna akhi yashtaki batnah, inna akhi, ya Rasulullah, saudara saya tu, adik-beradik dia tu sakit perut. Yashtaki batnahu, sakit perut. Ha, katanya dalam riwayat lain kata usiba bi ishalin had, kena cerah perut, cerit berit yang teruk kuat. Faqala asqihi asalan. Ah, dengar ni, Nabi kata bagi minum dia madu, ambil madu bagi minum. Summa atahu thaniyah, dia balik bagi minum, sakit perut tak berhenti, mari pula jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala asqihi asalan, bagi dia minum madu, balik tak jadi lagi. Summa atahu salisah, mari pula kali yang ketiga mari. Faqala istihya asalan, bagi dia minum madu. Summa atahu faqal, ya Rasulullah, dia mari pula, saya bagi minum dah madu tapi duduk sakit perut situ lagi, macam mana ni? Qal sadaqallahu wa kazaba batnu akhik, Allah Ta'ala benar, Tuhan kata fihi shifa'un linnas, dalam madu ni ada ubat. Tuhan tak cakap bohong, macam mana tak jadi ubat ni? Wa kazaba batnu akhik, tapi perut adik-beradikmu tu mendustakan ubat ni. Nabi kata isqihi asalan, bagi minum madu biar cukup. Ni orang sakit perut molah bergelgok perut, kita ambil madu ada ujung sudu, pek minum tak cukup, bagi minum boleh setengah gelas. Ha, barulah dia boleh pulah, dia panggil dos biar cukup. Ha, istilah orang perubatan panggil, dia panggil dos, dos ubat tu biar cukup. Jadi macam nak cukup, kena buka dalam kitab At-Tibbun Nabawi, satu kitab, tulis nama kitab, nama kitab At-Tibbun Nabawi, iaitulah yang ditulis oleh Imam Ibn Al-Qayyim. Ibn Al-Qayyim tulis sebuah kitab Tibbun Nabawi, Tib An-Nabawi, perubatan cara Nabi. Jadi ubat dia, asal tu ubat, tapi kalau tak kena sukatan dia, yang pertama tak kena sukatan, dia punya dos tak cukup. Yang kedua, mungkin dia kena campur, boleh jadi sakit perut ni sesuai madu dengan habbatu sauda campur, boleh. Nah, jadi kena adalah campuran dia tu, baru dia jadi tarkib, dia panggil tarkib ad-dawa. Nabi kata isqi asalan, bagi minum dia cukup, dia punya dos. Fasaqahu fabara'a, dia balik bagi minum cukup, fabara', maka sembuhlah sakit perut adik. Alhamdulillah. Ha, tanda situ ubat sakit perut ni minum madu biar cukup. Babul habbatis sauda, bab habbatus sauda. Tak kena habbatus sauda, habbatus sauda ni macam-macam, orang duk jual banyak sekarang ni, dengan minyaknya, dengan kapsulnya, dengan segala mak-mak ni, habbatus sauda belakang. Biji hitam tu,
An Aisyah radhiyallahu anha qalat. Sami'tun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul. Aisyah kata aku dengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna hadhihi al-habbata as-sauda." Ini habbatus sauda ni dia panggil habbatul barakah. Orang panggil juga habbatul barakah. Syifa'un min kulli da'in illa minas sam. Dia boleh jadi penyebab segala penyakit kecuali penyakit sam. Apa dia penyakit sam? Qultu wa masamu. Aisyah tanya, apa dia sam tu ya Rasulullah? Qal al maut. Mati je tak ada ubat. Mati ada ubat? Orang mati boleh kita ubat. Bangun semula boleh? Hah? Tak ada lah dah. Dia mati. Qalu inna lillah wa inna ilahi raji'un. Tak ada ubat lagi dah. Ha, jadi ubat duduk di mana? Habbatus sauda. Tapi macam saya sebut tadilah, dia ubat dia ni kadang-kadang boleh makan gitu ya. Ambil minyak dia pakai jadi selalu. Ada kalanya kena tarkib. Boleh jadi kena campur dengan madu, kena campur dengan benda-benda lain lagi, makut dia jadi ubat. Tempat kita ni minuman sunnah. Dia campur belaka dalam tu. Habbatus sauda ada zaitun, ada za'faran, ada tamar, ada apa ni? Kismis ada, rumah, buah lima ada. 10 benda campur akhir sekali sakit perut kau tu. Dia bukan benda boleh campur semua. Ada benda tak sesuai duduk situ. Kita asalkan jumpa makanan sunnah pakai campur belaka. Sunnah ni, 10 sunnah dalam ni. Boleh jadi. Akhir kali sakit perut dengan sunnah pula. Jangan. Kita ni kempen makanan sunnah kuat. Tapi kempen beramal dengan sunnah kuat kata kuat. Tak kuat. Sudah-sudah makan sunnah, maya sunnah pun tak juga. Jadi. Babus sa'uti bil qusti al hindi wal bahri. Babus sa'ut. Ini bab as-sa'ut bil qusti. Sa'ut yus'atu dia tulis. Iaitulah kita minum, dihirup al qusti al hindi ni. Boleh kita hidup, dia jadi ubat. Al-Qustul Hindi Wal-Bahri. Tengok dalam hadis. An Ummi Qais binti Mihsan radhiyallahu anha qalat. Sami'tu an-Nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul. Ummu Qais kata aku dengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, alaikum bihadzal 'udil hindi. Hendaklah kamu ambil ud hindi. Ud hindi ni makna kayu tu. Kayu hok bounce hindi tu. Fa inna fihi sab'ata ashfiyah. Ud hindi ni dia boleh ubat 7 benda. Yus'atu bihi minal uzrati. Yus'atu bihi minal uzrati. Bila kita hirup, dia panggil hirup, ambil dia tu hirup, boleh melegakan uzrah, tulis itu liwas. Liwas ni penyakit anak tekak. Apa dia bahasa Malaysia ni? Penyakit anak tekak, sakit kah? Kok dia merah tekak ni? Itu bahasa Arab kata liwas. Bahasa dulu kata uzrah. Wa yuladdu bihi min zatil junub. Apabila dikulum dalam mulut, bila kita kulum dalam mulut ni benda ni, udul hindi ni, dia boleh menyembuhkan ruang selaput dalam mulut. Wa baqil hadis taqaddam. Ya Allah, tak jumpa cari dia ni. Tepat dia ada syarah dia kata al-qustu tu awil qust dengan kaf nau'ani hindi. Dua hak dia panggil u'
kayu tu daripada India, hak warna putihnya. Satu lagi bahri, warna dia hitam. Kalau pergi Mekah, jumpa dengan attarin, orang jual tu ada benda-benda lagu ni. Tak ada masalah. Ingat waktu zaman tahqiq kita Al-Matlabul Ali dulu, Ibn Rif'ah, untuk risalah master, ada ni nama-nama pelik-pelik gini. Kita berbawa kita pergi jumpa dengan orang tua attarin, dia panggil attarin ni orang-orang yang duk jual rempah ratus dengan ubat-ubatan tradisional dekat Masjid Nabi, dekat Mekah pun ada. Pergi tanya dia, Syekh Mahaza, apa ni? Dia senyum ya. Prek, dia tarik dalam laci dia, Hazahu. Kita pun ambil tulis ni nama dia. Cari pula orang lain. Dia cari, alhamdulillah benda-benda tu ada. Dekat attarin ada ni. Pelajar-pelajar di tanah haram, di negeri Arab, kena ambil peluang. Baca benda-benda ni, pergi tanya attarin, apa benda dia? Dia ada gambar dia. Ni kita tak sempat nak pergi cari, nak tunjuk ke pelajar kita sini. Alhamdulillah, dia panggil kena-kena benda tu dengan tempat, baru dia tahu. Kalau sekat kita baca je, tak apa nak jumpa. Contohnya kalau orang Arab mari, dia baca definisi buah rambutan. Buah rambutan ada warna hijau, warna merah dan kuning. Kulitnya ada bulu. Isinya warna putih. Di dalamnya ada biji. Bijinya, di biji itu ada selaput. Dia rasa tak jumpa cari. Tapi kalau dia mari sini, ma hazar rambutan, kita tunjuk hazahu, jumpa selalu. Sama juga ni, duk baca kostol Hindi apa benda ni, pergi jumpa Arab, hadahu jumpa tu, mudah. Babul hijamati minadda, bab al-hijamah minadda. Jadi hijamah ni dipanggil apa tadi? Berbekam daripada penyakit. Nah, kita guna bekam. An Anasin radhiyallahu anhu hadisu ihtajaman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam hajamahu Abu Taibah taqaddam. Hadis Anas yang mencerita tentang Nabi kita berbekam. Siapa dia bekam dia? Seorang yang bernama Abu Taibah. Abu Taibah ni dia bekam kepala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala huna fi akhirih. Di akhir hadis tentang berbekam itu, di sini dibawa hadis ini, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna amsala ma tadawaitum bihi al-hijamah. Sebaik-baik apa yang kamu berubat dengan dia, iaitulah al-hijamah, berbekam. Mari kita pakat bekal belakang dah. Nak bekal? Kat hari di ramah, juru bekam ni, laki-laki ada, perempuan ada. Dia mari rumah, bawa alat-alat dia tu, mudah. Wal-qustul bahri. Jadi qustul bahri ni, tadilah kayu. Tadi. Wa qala la tu'azzibu sibyanakum bil ghamzi, jangan kamu seksa anak-anak kamu dengan ghamzi. Ghamzi induk tekan dada dia tu, mana kalau dada dia sempit semput ni. Wa alaikum bil qusti, memadailah kita ambil qust ni, hendi tadi kita bagi dia kulung, dia jadi luah balik sasul dan nafas. Hari ni tak main dah qustul hendi, qustul hendi bahri ni. Zaman sekarang ni dia panggil zaman Ventolin. Tahu Ventolin? Ventolin ni kalau budak leluh ni asma ni ambil Ventolin tu masuk dalam alat dia tu, dia seduk, dia punya gas. Itulah kostul, kostul Ventolin zaman sekarang ni. Kita tak kenal ubat ni, kita duduk kenal ubat tu je. Pergi hospital tempat kecemasan, ngongak-ngongak sakit dada ni, prak. Ataupun setengah orang tu dalam poket dia dah ada siap dah. Nampak semput sikit, puf, dia pecik kan. Dia panggil, kalau boleh Ramadan sibuklah masalah ni. Batal tak batal puasa. Inhaler dia panggil, guna inhaler. Allahu Akbar. Jadi tak apalah. Cuba Nabi kata, kalau kita guna Al-Qustul Hindi ni, boleh kita guna untuk ubat penyakit semput. Tapi orang tak masyuk ni, kalau orang lelah ke apa benda, pergi Mekah, duk jual hati unta. Oh, masyur benar hati utah ni. Hati utah ni untuk ubat leluh, untuk ubat semput dan sebagainya. Kadang-kadang kita tanya penjual, kamu pernah dah pakai hati utah ni, hak kering ni? Tak juga. Macam-macam, dia jual sajalah. Allahu Akbar. Jadi, para jemaah sekalian, hadis kita malam ni berbincang tentang semua penyakit ada ubat, kecuali
mati. Dan Nabi kita menggalakkan supaya berubat dengan madu habbatus sauda, berbekam, berbekam. Jadi insyaAllah kita amalkanlah benda-benda macam ni. Ini termasuk dalam ajaran-ajaran yang Nabi kita, pengalaman dia Allah Ta'ala beri pada kita. Nabi SAW ada maklumat tentang perkara ini. Aisyah radhiyallahu anha cerita dia pandai berubat ni sebab apa, mungkin ada dalam hadis nanti. Sebab dia duk belajar waktu Nabi kita sakit, di akhir hayat Nabi sakit, kesan daripada racun yang dibuat oleh Yahudi tu, ramai orang pakat mari buat ubat. Jadi Aisyah duk belajar, dia kata aku pandai belajar ni sebab orang duk mari baca ubat dekat dia. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum.